Entiti Perjuangan Parti Baharu Pembangkang yang ditubuhkan bekas memimpin UMNO boleh dipertikai kerana ia wujud atas dasar ketidakpuasan hati yang bukan berpaksikan perjuangan hak rakyat. Ahli Majlis Tertinggi UMNO Datuk Rosnah Abdul Rashid Shirlin berkata menubuhkan parti baharu setiap kali berdepan konflik kepimpinan adalah perkara biasa yang telah lama menjadi trend dan ianya dilihat sebagai polemik politik yang cuba memecah belahkan rakyat dan merosakkan pemikiran rakyat. Sekiranya isu-isu yang sama mereka perjuangkan semasa mereka dalam kepimpinan UMNO, mungkin ya rakyat Sabah boleh menerima, tetapi perjuangan itu seolah-olah mereka sedang tidur dalam tempoh yang begitu lama dalam UMNO, tidak menyedari bahawasanya perkara-perkara ini perlu dibangkitkan dan sebagainya. Jadi kita persoalkan niat mereka sebenarnya. Datuk Rosnah ditemui media selepas merasmikan kejohanan bola sepak 9-11 anjuran Pro United di Kota Kinabalu. Dalam majlis ini, beliau menyerahkan sumbangan RM4,500 kepada pihak penganjur. Parti Gerakan Sabah berharap akan diberi peluang untuk bertanding satu atau dua lagi kerusi daripada 13 tambahan kerusi Dewan Undangan Negeri DUN pada pilihan raya umum PRU akan datang. Tambahan kerusi berkenaan diluluskan dalam persidangan Dewan Undangan Negeri DUN Sabah baru-baru ini. Ketika ini parti gerakan bertanding di dua kerusi DUN iaitu Tanjung Papat dan Elopura. Sehubungan itu, Timbalan Presiden Gerakan Datuk Dr. Chia Sun Hai menyifatkan tambahan kerusi untuk parti berkenaan wajar dipertimbangkan. We have registered our interest to contest more seats. The most important, like Raymond Tan had said, Saudara Raymond Tan, our Deputy Chief Minister, he said, and also our State Chairman had said, we will make sure the most important is Barisan Nasional and Gerakan, the seat we contest, we will win. We will not be simply just ask for the seat. Datuk Dr. Chia juga mahu anggota parti gerakan terus memperkasa dan menambah keahlian di seluruh negeri. Beliau ditemui media selepas merasmikan persidangan tahunan parti gerakan kali ke-20 di Kota Kinabalu. Hampir 300 perwakilan dari seluruh Sabah hadir dalam majlis ini. Sementara itu, Naib Presiden Gerakan yang juga Timbalan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Raymond Tan Shukiah berkata pihaknya menyerahkan kepada pihak berwajib dan akan memastikan kerusi yang ditanding parti itu menang. What is important is looking at the area where the priority kita is basically to improve your service to the people. Tak kisahlah whether it is Chinese, Kadazan, Melayu or you know whatever race. You know, race is not just the basis untuk you know you have to draw seats for the Chinese. That's not right. That's not what DAP should say. Antara isu yang diutarakan dalam persidangan ini ialah isu keselamatan, kos sara hidup, GST, Plan Transformasi Ekonomi EDP dan kesaksamaan gender. Turut berlangsung penyerahan sumbangan bernilai RM25,000 kepada Rumah Amal Kebajikan Jireh Community Service Society. Program kecergasan bukan sahaja melahirkan masyarakat sehat dan cergas, malah berupaya menjadi jambatan untuk mengukuhkan perpaduan rakyat di negeri ini. Menteri Belia dan Sukan Datuk Taufik Abu Bakar Titingan berkata, penganjuran program itu melibatkan penyertaan pelbagai kaum dan agama, membolehkan rakyat disatukan di bawah program sama. Penyertaan pelbagai pihak itu katanya dapat mengeratkan hubungan silaturahim, seterusnya mampu memantapkan hubungan institusi kekeluargaan. Beliau berucap dalam program Flag Off Tawau Run 2016 di Tawau. Datuk Taufik yang juga anggota Dewan Undangan Negeri Adun Apas berkata, program kecergasan seperti itu perlu dilaksanakan secara berterusan dan tidak bermusim bagi menggalakkan masyarakat membudayakan penjagaan kesihatan dan pemampatan perpaduan. Program ini berjaya menarik penyertaan lebih 1,000 peserta yang berlari sejauh 10 km bermula dan berakhir di Kompleks Sukan Tawau. Sambutan Hari Jantung Sedunia mampu meningkatkan pengetahuan dan memberi kesedaran kepada masyarakat di negara ini tentang bahaya penyakit jantung dan kardiovaskular.
Pembantu Menteri Kewangan Sabah, Datuk Ramli Marhaban berkata, menerusi sambutan sedemikian juga dapat menggalakkan masyarakat untuk mengamalkan gaya hidup sihat. Berdasarkan statistik Kementerian Kesihatan, penyakit jantung merupakan punca kematian utama di negara ini. Dianggarkan 40 kes baru direkodkan setiap tahun bagi 28 juta penduduk. Sementara itu, hasil pemeriksaan lanjut terhadap pesakit mendapati mereka tidak pernah melakukan saringan pemeriksaan kesihatan. Sehubungan itu, Datuk Ramli menyarankan agar melakukan saringan kesihatan di peringkat awal, terutamanya yang mempunyai faktor risiko seperti obesiti, merokok dan pemakanan yang tidak sihat. Beliau berucap merasmikan Hari Jantung Sedunia peringkat negeri di Padang Pekan Sempurna. 6 peserta dari daerah Kinabatangan dipilih sebagai peserta yang akan memulakan kempen Taman Kekal Pengeluaran Makanan TKPM Sungai Koyah Kinabatangan. Majlis menandatangani perjanjian penyewaan tanah antara kerajaan negeri dan peserta TKM terbabit dimeterai disendahkan. Mereka yang terpilih Chia Min Kong, Chia Meng Hiong, Mahmusa Jamaluddin, Ramsa Wana, Abdul Latif Hamzah dan Fauziah Tahir. Mereka masing-masing akan mengusahakan kawasan seluas 15 ekar dengan sasaran pendapatan bulanan melebihi RM4,000. Bercakap kepada pemberita, Pengarah Pertanian Sabah Idrus Syafi'i berkata, jenis tanaman yang ditetapkan ialah nangka tekam yellow dan betik. Tanaman ini kita cuba fokuskan kepada jenis-jenis tanaman yang mempunyai pasaran dalaman dan juga yang mempunyai pasaran ekspor. So, yang sini kita fokuskan kepada nangka. Nangka ataupun tekam yellow J33. Pasal tekam yellow J33 seperti yang kamu nampak, dia mempunyai satu test dan juga satu form yang crispy. Jadi mudah di-prepack dia. Untuk diekspor dia, untuk walaupun untuk dia, walaupun untuk pasaran tempatan kan, dia sudah kalau dibuka dia mudah diprepare cantik dan tasty. So kita fokus kepada buah-buahan nangka. Menurut Idrus, penetapan dua tanaman itu selepas mengambil kira potensi pasaran dan kesesuaian tanaman di kawasan terlibat. Peserta yang dipilih akan diberi latihan dan bimbingan Jabatan Pertanian. Projek itu akan dipersijilkan dengan MyGap dalam tempoh 3 tahun daripada tarikh mula projek. Golongan ibu dinasihati agar memberi susu ibu secara eksklusif sejak bayi dilahirkan sehingga berumur 6 bulan sebelum diperkenalkan dengan makanan pelengkap lain. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Karamunting, Charles Opang berkata langkah itu penting untuk mengurangkan risiko penyakit dan kematian dalam kalangan bayi. Langkah tersebut juga selaras saranan Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO, United Nations Children Funds, UNICEF dan Polisi Penyusuan Susu Ibu Malaysia. Beliau berucap dalam program Sandakan Merdeka Breastfeeding Walk 2016, sempena Hari Kebangsaan ke-59 dan Minggu Penyusuan Ibu Sedunia 2016 di pekarangan Wisma Persekutuan Sandakan. Menurut Charles Opang, golongan belia perlu mengamalkan gaya hidup sehat demi kehidupan yang lebih produktif. Lebih 500 masyarakat menyertai acara berjalan 10,000 langkah ini. Turut diadakan pameran daripada pelbagai unit Jabatan Kesihatan Kawasan Sandakan dan pertandingan mewarna untuk kanak-kanak, pertandingan memakaikan lampin bayi dan pertandingan menggubah bunga. Sebanyak 20 pasukan bola sepak belia dari sekitar Kota Kinabalu menyertai kejohanan bola sepak 9 sebelah Piala Ahli Parlimen Papar yang berlangsung selama 2 minggu bermula kemarin. Pengerusi penganjur kejohanan itu, Ardikal Haji Awang Din berkata pasukan terlibat terdiri daripada pelajar sekolah dan belia di sekitar ibu negeri. Kejohanan itu bertujuan menjungkil bakat-bakat baharu untuk diketengahkan dalam arena bola sepak. Hari kemerdekaan ini, kita ambillah sempena ini kan, kita anjurlah. Kami yang menganjurkan kejohanan 9-11 ini. Dan buat masa sekarang, penyertaan lebih kurang 20 tim lah, 20 pasukan. Dan ini macam ada orang bilang berita baik lah. Banyak belia-belia yang kawasan-kawasan Tanjung Waru ini dan belia-belia yang di lain-lain tempat pun ada menyertai.
dari Kota Belud pun ada, daripada Inanam, daripada daerah-daerah yang berdekatan lah. Jadi ini saya sebagai penganjur mengharapkan lagi lah di masa-masa akan datang dia akan lebih banyak pasukan yang menyertai kejuangan-kejuangan ini. Beliau ditemui pemberita RTM di Padang Bola SM Lasal di Kota Kinabalu. Menurut Arikal, kejohanan yang diadakan setiap tahun sempena bulan kebangsaan ini dilihat semakin mendapat sambutan terutama dalam kalangan pelajar dan belia. Selain menghimpunkan para belia, penganjuran kejohanan itu juga adalah salah satu aktiviti untuk mengajak rakyat mengamalkan gaya hidup sehat. Seterusnya, kita ikuti peristiwa yang berlaku di Sabah dalam diari hari ini. Ketika ini sedang berlangsung program Sunday Family Ride di Taman Awam Teluk Likas, Kota Kinabalu. Sementara pada pukul 10 pagi akan diadakan pelancaran promosi produk tempatan industri kecil dan sederhana IKS di Pasar Raya Jimat, Tuaran. Akhir sekali pada pukul 7 petang, perasmian penutupan kejohanan Tenpin Bowling berpasukan kali ke-14 Jabatan Penjara Malaysia tahun 2016 di Pusat Beli Belas Center Point, Kota Kinabalu. Baiklah saudara, papan itu mengakhiri ban berita dari Sabah hari ini. Kembali kepada Muhammad Taufik di Angkasa Puri. Silakan.